Route ini antara route favourite aku jugalah di Bosnia, dari Sarajevo ke Mostar. Jangan silap faham dekat Kotor ni tak adalah kotor sangat. Memang view dia sangat bersih. Kita orang hari ni memang layan view yang cantik lah sebab kita orang ride sepanjang coastal Adriatic. Assalamualaikum, welcome to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ni ialah episod ketiga BMW Euro Balkan Tour, di mana aku telah pergi ke Mostar, Dubrovnik di Croatia dan Kotor di Montenegro. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Episod sebelum ni kita orang telah ride dan explore di dalam Bosnia, iaitu di Jajce, Travnik, Srebrenica dan juga di Sarajevo. Yang boleh kita ikut tu dia punya jalan agak one lane lah, yang di mana kena kasih laluan bila kereta lalu. Selepas berehat 2 malam di Sarajevo, kita orang telah bergerak ke destinasi seterusnya. Destinasi akhir kita orang pada hari ini ialah di Dubrovnik, Croatia, iaitu ride kita orang akan pergi sejauh 280 lebih kilometer. Tetapi memang kita orang stop kat banyak tempat menarik lah di Bosnia, seperti di Jablanica, Mostar dan juga Blagaj. Route ini antara route favourite aku jugalah di Bosnia, dari Sarajevo ke Mostar. Ini kerana kita akan lintas melalui dua landscape yang berbeza, iaitu di bahagian Bosnia ke bahagian Herzegovina. Mungkin ramai yang tanya apa itu dia Bosnia dan kenapa ada Herzegovina. Ni aku akan cerita sikit lah apa itu Herzegovina. Herzegovina ialah 24% daripada keseluruhan negara Bosnia-Herzegovina yang terletak di bahagian selatan. Sebelum kedatangan Kerajaan Osmaniyah di Kingdom of Bosnia, terdapat pembesar-pembesar yang memerintah bahagian-bahagian di dalam Bosnia. Dan pada satu masa tu, pembesar di bahagian Herzegovina tak suka dengan Raja Bosnia yang terbaru. Oleh itu, dia telah gelarkan diri dia sebagai Duke ataupun Herzog dalam bahasa Jerman. Semasa Kerajaan Osmaniyah menjajah di Bosnia, dia telah namakan bahagian Herzog sebagai Land of Herzog ataupun Herzegovina. Dan hanya selepas di bawah Kerajaan Austro-Hungary, Bosnia dan Herzegovina dianggap sebagai satu. First stop kita orang kat Tasik Jablanica. Memang cantik lah, memang ada rupa macam tasik-tasik dekat Switzerland. Dekat Jablanica ni wajib stop untuk makan local dish diorang, iaitu Yayatina Pechenye ataupun kambing golek. Kambing golek kat Jablanica ni memang terkenal sejak awal abad ke-20 lagi. Dan semasa tu diorang golek kambing ni menggunakan kincir air. Selepas tu kita orang pergi ke Mostar pula. Dan jalan antara Jablanica ke Mostar ni antara route favourite aku jugalah. Route dia kita akan melalui canyon di mana sungai Neretva di sebelah kita berlatar belakangkan bukit bakau yang berjuta-juta tahun. Keadaan geografi bahagian Bosnia dan bahagian Herzegovina agak beza ketaranya. Bahagian Bosnia memang lebih berbukit bakau dan mempunyai lembah-lembah, di mana bahagian Herzegovina pula klimat dia ialah klimat Mediterranean. So bagi orang Bosnia, kalau dia orang nak pergi kat tempat panas, dia orang akan pergi ke bahagian Herzegovina. Nama maksud Mostar ialah penjaga jambatan. Sempena jambatan lama Stari Most di Mostar sebagai simbol bandar ini. Jambatan Mostar di antara landmark utama bagi turis di Bosnia-Herzegovina dan ia merupakan contoh Islamic architecture yang terbaik di Balkan. Sangat cantik, sungai yang cantik, air yang cantik. Subhanallah. Mata biru. Mata pun biru. Mata biru pun ramai sini. Air dah warna biru dah. Air biru, mata pun biru. Terbaik lah untuk bikers datang. Mostar dan Old Bridge ni pun telah lalui sejarah hitam semasa Perang Bosnia. Pada asalnya setelah Yugoslavia berpecah, Serb Ortodoks berperang dengan Kroat Katolik. Dan ketika Perang Bosnia berlaku pula, pada asalnya orang Kroat dan orang Bosniak geng. Tetapi pada pertengahan Perang Bosnia,
Kroat telah buat perjanjian dengan Serb secara diam-diam untuk menghancurkan orang-orang Bosnia. Dan jikalau mereka menang, perjanjian dia Kroat akan ambil bahagian Herzegovina. Sungai Neretva telah menjadi pembahagi kepada kaum Kroat dan kaum Bosniak semasa Perang Bosnia, di mana Kroat di sebelah utara dan Bosniak di sebelah selatan. Dan akhirnya askar Kroat berjaya memusnahkan All-Star Bridge di Mostar sebagai untuk menjatuhkan semangat Bosniak Muslim. Setelah Perang Bosnia tamat, Old Bridge ini telah dibina semula dari batu-batu dari jambatan yang asal. Selepas Mostar, kita orang pergi ke Blagai pula. Dekat sini korang kena try lah ikan-ikan daripada Sungai Buna. Blagai juga merupakan destinasi utama untuk turis kerana nature dia yang sangat menakjubkan. Terdapat Dervish Sufi Monastery dan masjid dekat Blagai dan katanya mereka telah bertempat di sini sebelum kedatangan Kerajaan Uthmaniyah. Selepas kita tinggalkan Blagai dah pukul 6 petang macam tu. Dan kita orang masih perlu pergi ke Dubrovnik dan cross border Bosnia Croatia. Dan kita orang telah sampai ke Laut Adriatik pada waktu sunset. Pada hari esoknya trip kita orang agak jauh jugalah. Sebab plan kita orang nak pergi Kotor di negara Montenegro dan selepas tu patah balik ke negara Croatia sebab kita orang nak pergi ke Split dan boleh dikatakan boleh cecah 450 km jugalah pada hari tu. Ride untuk hari ni ialah hari yang paling kelang kabut lah aku sepanjang tour ni. Pada awal-awal trip pun grup dah terbahagi kepada dua. Nak communicate pun susah sebab aku hanya ada internet di Bosnia saja. Daripada hotel ke Old Town Dubrovnik hanya 20 minit je. Tapi bila kita orang sampai parking je, sedar-sedar separuh daripada grup dah tak ada. Ini problem lah kalau grup motor yang besar apabila masuk ke dalam bandar. Tak semua motor akan lepas bila traffic light warna hijau. Dan grup yang kena tinggalnya, biasanya diorang akan silap masuk turn lah selepas tu. Lagi-lagi dekat Dubrovnik ni pada musim summer memang ramai gila. Sebab Dubrovnik ni memang turis spot yang utama di Croatia. So traffic pun agak teruk jugalah. Lagi-lagi hari tu hari weekend. So sambil tour bandar Dubrovnik, kita orang cuba communicate lah dengan Abang Haji. Biasanya Abang Haji akan jadi anchor lah dalam grup 14 motor ni. Ini bermaksud dia akan berada di belakang sekali. Dan kalau grup terpecah, dia akan lead lah grup yang belakang menggunakan GPS. Dubrovnik ni ialah old town yang terletak memang betul-betul sebelah Laut Adriatik, di mana ia telah menjadi negara sendiri dari abad ke-14 sehinggalah ke-19. Ini kerana kekayaan mereka dan kemahiran diplomasi mereka. Selepas sejam lebih macam tu, kita orang dapat juga communicate dengan grup yang hilang ni. Dan katanya diorang dah berpusing-pusing cari parking tak jumpa. Ini memang betul lah sebab time tu time weekend dengan Dubrovnik penuh gila, parking pun penuh. So kita orang telah decide untuk regroup balik di border Croatia Montenegro. Hanya 45 minit drive dari Dubrovnik. Dan nak lintas border pun agak delay jugalah, sejam lebih macam tu. Memang banyak transport yang keluar masuk border ni. Selepas selesai border je, kita orang terus ke Kotor pula. Dan ride di tepi Kotor Bay ni memang view dia sangat magnificent. Jangan salah faham dekat Kotor ni tak adalah kotor sangat. Memang view dia sangat bersih. Nama Montenegro maksudnya ialah Black Mountain. Ini kerana kawasan bukit di Montenegro memang boleh nampak jelas ketebalan hutan hijau dia. So dari jauh memang nampak macam warna hitam lah. Boleh dikatakan Montenegro ni sama kes dengan Herzegovina. Tetapi Montenegro asalnya bersatu dengan negara Serbia, di mana sebelum ini wujudnya negara Serbia dan Montenegro. Hanya pada tahun 2006 Montenegro telah berpisah dengan Serbia. Basically majoriti orang Montenegro berketurunan Serb Orthodox. Sejarah bandar lama Kotor wujud sejak Roman Empire lagi. Dan selepas tu telah menjadi rebutan Empire kerana lokasinya yang sangat strategik. Ia juga pernah berada di bawah Byzantine Empire, Bulgarian Empire, Serbian Empire, Kingdom of Hungary, Venetian rule, Bosnian Kingdom,
Ottoman Empire, Habsburg Rule, Austro-Hungary dan juga Yugoslavia. Selepas kotor, kita orang telah ride nak masuk ke dalam negara Croatia balik. Tetapi time ni lah grup kita orang tersesat dan terpecah pada 3. Sejam jugalah delay nak regroup semula dari kesesatan dan kita orang kena cross ke border Montenegro Croatia pula. Crossing border pula lama. Yelah weekend kan, semua orang nak keluar masuk. Selepas cross border dah pukul 9 malam dan semua orang agak burn out jugalah. Sampai ada yang hampir tertidur semasa bawa motor ni. Tetapi kita orang still ada 200 km lagi untuk ke Split. So kita orang telah stop berbincang dan decide untuk cari tempat tidur yang terdekat. Tapi masalahnya full, semua full. Yang ada hanya tempat di sebelah border Bosnia, hanya 30 minit je lah kita orang kena drive. So kita orang pergilah cross kat border Croatia Bosnia pula. Bila sampai kat bordernya, aduh, masalah lagi. 3 motor tak dibenarkan masuk ke dalam negara Bosnia. Ini sebab kerana diorang tak ada grant original dengan diorang. Sebelum ni kita orang travel okey je, cross border tak ada masalah pun. Tapi kali ni luck kita orang tak ada, kena tahan. Lama jugalah kita orang cuba pujuk officer immigration dekat sebelah Bosnia ni. Sebab tempat kita orang hanya 5 minit je daripada border. Alhamdulillah akhirnya dia telah membenarkan 3 motor ni masuk border. Tetapi dengan syarat 3 motor ni kena keluar pada pukul 6 pagi dekat border yang ni juga. Hanya pada pukul 1 pagi jugalah kita orang dapat settle down tidur kat dalam satu rumah. Pada hari esok tu, aku dan Abang X-Men telah teman 3 motor ni untuk keluar daripada border seawal 6 pagi. Yang lain kita orang plan akan bertemulah somewhere on the road. Pada asalnya dalam plan itinerary hari ini, kita orang telah plan untuk pergi ke Plivice Waterfalls. Tapi ride kita orang agak jauh jugalah untuk ke destinasi seterusnya ke Rijeka. Lebih 600 km jugalah sebab nak cover 200 km yang kita orang telah terlepas malam. So kita orang fokus untuk drive sahaja untuk hari ini. Drive kita orang hari ini memang layan view yang cantik lah sebab kita orang ride sepanjang coastal Adriatic. Antara top 10 driving route tercantik di Europe. Kebetulan hari itu ialah World Cup final Croatia versus France dan kita orang telah berada di negara Croatia. So kita orang decide untuk stop tengok bola dekat bandar Šibenik bersama fans Croatia. Memang best gila atmosphere tengok dekat big screen ni. Lagi-lagi apabila Croatia score first goal. Tapi sayangnya diorang telah kalah 4-2 dengan France. Dan selepas bola, kita orang telah drive ke destinasi akhir kita orang ke Rijeka, iaitu sejauh 300 km dari Šibenik. Memang hari ni driving terjauh lah sepanjang tour ni, dan kita orang telah sampai ke Rijeka pada waktu malam. Alright guys, itu sahaja pengalaman aku ride di Balkan. Episod seterusnya kita orang telah ride dan pergi ke Venice. Dan juga kita orang telah ride di Italian dan Swiss Alps. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.